dunia ni tempat sakit, tempat susah, tempat masalah, Ini dunia. Jadi bila kita tanggung semua benda ni dalam dunia, kita tak nak tanggung dah benda itu di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuriddin din wad dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال النبينا محمد صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih lagi memberikan kita peluang untuk berbuat baik. Berbuat kebaikan ini satu perkara yang susah kerana tidak semua orang suka berbuat baik. Tetapi jika kita dapat diberi peluang oleh Allah berbuat kebaikan, maka ia satu anugerah, satu hadiah yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang selalu berkata hidup sekali. Salah. Hidup bukan sekali. Hidup ada dua kali. Pertama, hidup dalam dunia. Yang kedua, kita akan hidup di akhirat. Cuma ada perbezaan hidup dalam dunia, hidup di akhirat. Hidup dalam dunia, hidup yang ada mati. Hidup dekat akhirat, hidup yang tidak ada mati. Hidup dalam dunia, hidup yang tak pernah sempurna. Tak pernah sempurna. Tapi hidup di akhirat adalah hidup yang sempurna. Sebab itu tuan-tuan, dalam dunia ni kita berusaha mencari pasangan yang sempurna, tapi kita tetap tidak akan jumpa. Kita nak cari harta yang sempurna, rumah yang sempurna, kawan yang sempurna, keluarga yang sempurna, kita tetap tak akan jumpa. Sebab alam ini bukan alam yang sempurna. Alam yang sempurna adalah alam akhirat. Hidup dekat sana tak ada sakit, sempurna. Hidup dekat sana tak ada susah, sempurna. Muda dekat sana tak ada tua, sempurna. Kesempurnaan semuanya. Keluarga yang sempurna, tidak ada perselisihan di dalam syurga dengan suami, isteri, anak-anak, sempurna. Kalau kita nak menuju kepada tempat yang sempurna, satu aja, iaitu sempurnakan iman kita. Sebab perkara yang paling besar dalam hidup adalah iman. Iman ni, semua orang beriman. Orang yang ada iman walau sebesar zarah, dia tetap masuk syurga. Tapi yang kita tak mahu, seperti mana yang Nabi sebut dalam hadis, orang yang ada iman sebesar zarah, dia tetap masuk syurga. Yang kita tak mahu, kita masuk syurga, tapi kena melalui neraka Allah. Yang ni kita tak mahu. Kita nak biar kita hidup dalam dunia, nanti hidup dekat akhirat, tidak melalui neraka Allah. Kita nak menuju kepada tempat yang sempurna. Tetapi nak sampai kepada tempat yang sempurna tu susah.
kena berusaha sungguh-sungguh dalam dunia ni untuk sempurnakan iman. Sebab itu bila mula-mula sekali, hari pertama sekali kita masuk di alam kubur, yang ditanya pada kita tentang iman. Malaikat tak tanya berapa duit kita, tak tanya tuan-tuan. Malaikat tak tanya masa hidup dulu kita kerja apa, dia tak tanya. Malaikat dia tak kenal kita pun. Dia tak kenal kita ustaz ke, kita cikgu ke, kita siapa pun dalam dunia. Dia tak ada pilih kasih. Kalau iman kita selesai, bermakna kat sana hari pertama tu kita selesai. Tapi kalau iman kita tidak selesai, hari pertama kita di alam kubur tetap tidak selesai. Sebab itu malam ini tuan-tuan, saya nak bawa diri saya untuk memeriksa tentang kesempurnaan iman yang Nabi sebut, yang Allah sebut dalam Quran. Jadi apabila kita cuba untuk menyelidiki tentang sempurna iman ni tadi, saya berusaha untuk sampai kepada sempurna iman sedaya upaya mungkin. Kalau kita tak berusaha tuan-tuan, mulai malam ni kita tak bersungguh-sungguh untuk sampai kepada sempurna iman, takut kita tak dapat kesempurnaan hidup kali yang kedua. Selalu saya bercakap dengan diri saya, keluarga saya, kita jangan dalam dunia ni kita sakit, besok hidup yang kali kedua pun kita sakit. Kadang-kala kita tanggung sakit ni puluhan tahun. Ya. Ada jamaah-jamaah kita tuan-tuan yang saya pergi di masjid-masjid bulanan di Terengganu ni. Ada yang sakit gout tuan-tuan, tengok sakit sangat. Ya. Gout ni tuan-tuan, dia tak ada ubat hospital. Last kali injection nak tahan sakit. Sakit tuan-tuan. Ya. Orang yang kena sakit sleep disc, dulu boleh pergi masjid, sekarang dah bertongkat. Sakit tuan-tuan. Kita tanggung sakit dalam dunia ni bertahun-tahun. Ada yang sampai 10 tahun, 15 tahun. Ya. Saya sendiri pun bukan sihat tuan-tuan. Ya. Tapi saya buat muka sihat. Ya. Sebab apa? Sebab dunia ni memang tempat dia itu. Tempat sakit, tempat susah, ya, tempat masalah, ya. Ini dunia. Jadi bila kita tanggung semua benda ni dalam dunia, kita tak nak tanggung dah benda itu di akhirat. Kita tak nak di akhirat nanti kita sakit lagi. Mana orang yang sakit di akhirat bila dia duduk dalam neraka? Dia tak selesai. Dia tak nak bersungguh-sungguh untuk dia sempurnakan imannya agar dia dapat tempat yang sempurna, keadaan yang sempurna, ya, di besok pada kehidupan kali kedua. Saya tak boleh menolak kehidupan kali kedua. Tuan-tuan juga tak boleh menolak kehidupan kali kedua. Ya, semua orang akan ke sana. Setuju, tak setuju, suka, tidak suka, saya akan dihidupkan kali kedua. Ya. Sedia, tidak sedia, menerima, tidak menerima, saya dan tuan-tuan akan dihidupkan kali kedua. Cumanya, macam mana kita nak hidup kali kedua tu? Maka kita pilih. Saya pilih dan tuan-tuan pilih. Dan pilihan itu telah ditunjukkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Tak boleh tidak. Sebab itu, apa yang Nabi tunjukkan kepada kita tuan-tuan, malam ni kita bincang sikit, pelan-pelan, sampai Isyak nanti kita berhenti. Ya? Baik tuan-tuan. Apa yang Nabi tunjuk kepada kita dan apa yang Allah tunjuk kepada kita, antara kesempurnaan iman
hadis daripada Bukhari, apa yang disebutkan oleh Nabi, tidak sempurna keimanan seseorang di antara kalian. Nabi kata, la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilayya min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Nabi kata, tak sempurna iman kalau kita tak sayang Nabi. Kita tidak mencintai Nabi lebih daripada orang tua kita, lebih dari anak kita, lebih daripada manusia semuanya. Kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi sayang kita lebih orang tua kita sayang kita. Nabi sayang kita lebih daripada anak kita sayang kita. Dan kawan-kawan kita yang kita rasa sayang kita, Nabi lagi sayang dekat kita. Ya tuan-tuan, kita rasa kawan-kawan kita sayang kita, tapi sebenarnya sayang kawan-kawan kita ni ada batas. Masa kita senang kita jumpa kawan kita. Tapi masa kita susah, kawan-kawan kita semua lari, semua tak nak dengan kita. Hatta kadang-kadang ya kita tak makan pun kawan-kawan kita tak pedulikan kita. Benar tuan-tuan, zaman ini zaman ramai orang susah. Ramai orang susah tuan-tuan. Kadang-kadang nak makan, nak beli susu anak, susah. Mereka cari kawan, semua kawan mereka lari. Mereka cari kawan-kawan yang kata mereka sayangkan mereka. Tapi bila mereka susah, semua orang lari, semua orang tak nak tolong. Dan ketika itu, kita menangis seorang-seorang tuan-tuan. Ketika kita menangis seorang-seorang, kita cari siapa? Kita cari kawan kita? Tidak. Kita tetap cari Allah. Kita tetap mengadu dengan Allah. Allah yang kita lupakan. Allah yang kita tak sayang pun. Allah yang kita tak pedulikan. Tapi bila semua orang lari daripada kita, semua orang tak pedulikan kita, barulah kita cari Allah yang kita tak pernah sayang tu pun. Tak pernah ada rasa sayang, tak pernah ada rasa terima kasih dengan Allah, tak pernah ada rasa nak melihat kebaikan Allah pada kita. Sebab itu tuan-tuan, Nabi ajak orang yang sempurna imannya, Nabi kata orang yang sayangkan Nabi. Kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi tunjuk dekat kita macam mana baiknya Allah, sayangnya Allah, hebatnya Allah. Nabi tunjuk dekat kita siapa Allah, siapa yang hidupkan kita, siapa yang bagi makan kita, siapa yang tolong kita masa susah, siapa yang kabulkan hajat kita, siapa yang masa sakit kita angkat tangan lalu dikabulkan sakit kita ni dengan diberi sihat. Siapa yang lepaskan kita masa susah? Bukan kawan kita, bukan orang sekeliling kita, tapi adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu, cukuplah Allah dan Rasul ini pada kita. Tempat kita mengadu dengan Allah, kita mengadu dengan orang tuan-tuan. Kadang-kala orang cerca kita, orang hina kita balik. Tetapi bila kita mengadu dengan Allah, Allah tolong kita, Allah bantu kita, Allah dengar akan aduan kita. Sebab itu tuan-tuan, Nabi SAW bagi tahu kita, kalau kita tidak mencintai Nabi, maka iman kita tidak sempurna. Nabi tunjuk dekat kita tuan-tuan, jalan nak pergi tempat yang sempurna. Nabi tunjuk dekat kita, jadi umat yang sempurna. Mana umat yang sempurna? Iaitu umat yang mempunyai iman yang sempurna, kata Nabi SAW. Mulai malam ni tuan-tuan kita belajar sayang Nabi. Macam mana sayang Nabi? Kita banyakkan mengikut sunnah Nabi SAW. Nabi sayang kita. Masa kita tak lahir lagi, Nabi pernah menangis untuk kita. Semalam saya bersembang dengan anak-anak saya. Saya kata, ya, sekarang ni banyak negeri yang kena banjir. Kita syukur tuan-tuan, alhamdulillah. Saya mau angkat tangan berdoa, mana kawan-kawan negeri mana kawan-kawan kita
yang kena musibah banjir, minta Allah angkat, minta surutkan Kuala Terengganu ni. Kita minta Allah Ta'ala tak diberikan akan banjir ni. Memang saya doa, dalam doa saya tu memang ada doa ini. Saya cakap dengan anak-anak saya kata, Nabi telah terdahulu doa dan minta kepada Allah agar umatnya tidak terkena banjir yang besar. Nabi, tuan-tuan, kita tak lahir lagi. Tak lahir lagi. Tapi Nabi dah minta untuk kita, dah doakan untuk kita, ya Allah, pelihara umat aku, jaga umat aku daripada bala banjir yang besar. Apa salahnya masa musim-musim kawan-kawan kita, saudara se-Islam kita, walaupun dia bukan keluarga kita, walaupun dia bukan adik-beradik kita, tapi dia saudara se-Islam kita, sama-sama mengucap dengan kita, sama-sama semayang, sama-sama puasa, sama-sama pergi umrah. Apa salahnya kita ikut sunnah Nabi itu? Kita angkat tangan macam mana yang Nabi pernah minta untuk umatnya. Apa salahnya sunnah itu kita ikut? Apa salahnya tanda kita yang tadi mengikut, tanda kita menyatakan bahawa kita ni sayang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, apa lagi yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tanda kesempurnaan iman Nabi sebut dalam hadis Bukhari juga. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nabi kata tidak sempurna iman kalau tak ada rasa sayang dengan orang lain macam mana kita sayangkan diri kita. Sebab itu tuan-tuan, sebut pasal sayang ni, Nabi ni sayang dengan kita. Maka sepatutlah Nabi ini menerima kasih sayang umat dia sampai hari ini. Kalau saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, kalau pergi umrah, kenapa kita pergi Madinah? Jawapan saya, jawapan tuan-tuan sama. Bukan sebab kita pergi Madinah kita nak beli kurma, tidak. Tak ada orang jawab macam tu. Kalau ditanya, kenapa engkau pergi Madinah? Kenapa tak pergi Mekah aja? Tak payah pergi Madinah. Kita akan kata apa? Saya nak ziarah Nabi. Saya nak tengok Nabi. Lalu orang tanya kat kita, kenapa engkau nak ziarah Nabi? Kenapa engkau nak tengok Nabi? Jawapan saya, jawapan tuan-tuan sama. Kita cakap apa? Sebab saya sayang Nabi. Saya sayang sangat dekat Nabi. Sebab itu bila kita daripada airport, tak sampai lagi tuan-tuan dekat Masjid Nabi, baru masuk bumi Madinah, kita nampak bangunan-bangunan tu kan, bangunan-bangunan kota Madinah kan. Kita dah menangis dah tuan-tuan, menangis, semua orang dalam bas menangis semua. Kenapa menangis? Kita kata dah dekat dengan maqam Nabi. Sampai saja nak sampai dekat dengan Masjid Madinah, mutawif tunjuk dekat kita. Kalau kita pertama kali pergi Madinah, mutawif pun tunjuk. Nak tahu tak kat mana Nabi sekarang? Orang pun tunjuk kubah hijau. Apa dia? Itulah tempat Nabi. Nabi kat situlah. Kita tengok je kubah hijau, kita dah tak boleh tahan tuan-tuan. Kita dah menangis. Kita tak boleh tahan air mata kita. Kerana apa? Kerana kita sayang sangat dekat Nabi. Kerana kita sayang sangat dekat Nabi. Jadi turun-turun bas, ada yang terus nak pergi Masjid Nabi. Mutawif kata tunggu dulu. Tunggu dulu.
check in dulu dalam hotel. Kita tak sabar kan? Tak sabar. Perasaan tu tuan-tuan, perasaan yang ada pada saya, perasaan yang ada pada tuan-tuan. Jadi Mutawif kata, nanti kita bawakan, dia kata. Betul tak tuan-tuan? Perasaan tu sama. Perasaan tu sama. Ya, baik. Yang saya nak sebut sini tuan-tuan, bukan perasaan tu. Saya, tuan-tuan semua orang dalam dunia ni, perasaan yang sama. Kenapa tuan-tuan perasaan itu ada dalam hati kita? Inilah ya terbalasnya kasih sayang Nabi pada kita 1400 tahun dulu. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita sayang orang, tak rugi, kerana Allah akan balas kasih sayang kita yang kita berikan pada orang lain. Tak perlu kita minta balas. Tak perlu kita minta balas, ya, kerana Allah akan membalas kasih sayang itu. Ya. Nabi tak minta pun dia balas kasih sayang tu. Tak pernah minta. Tuan-tuan tak pernah dengar pun hadis yang kata balaslah kasih sayang aku ni. Tak pernah. Tapi tuan-tuan, saya, tuan-tuan, isteri tuan-tuan, semua orang, kita berlumba-lumba untuk membalas kasih sayang Nabi. Masing-masing berlumba. Lepas itu tuan-tuan, kita ni tak sabar kalau sampai dekat maqam Nabi, semua orang tak sabar. Masa itulah kita akan duduk dekat luar. Kalau tak dapat masuk kan, kita duduk dekat luar. Kita pun mula bagi salam dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bagi tahu yang kita dah sampai. Kita buka buku umrah kita. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Safi Allah. Kita bagi tahu dekat Rasulullah, ya Rasulullah, aku dah datang. Ya Rasulullah, aku dah sampai. Terimalah ziarah aku ni. Nampak tak tuan-tuan? Kenapa kita buat macam tu? Saya buat macam tu, tuan-tuan buat macam tu. Sebab inilah balasannya orang yang di dalam hidupnya sentiasa ada sifat kasih dan sayang. Sebab itu tuan-tuan, tak rugi kalau kita sayang orang. Dan ia perintah daripada Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kemudian apa lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi ajar kita bagaimana kita ini nak tunjukkan kasih sayang itu. Nabi ajar kita, Nabi kata afsus salam bainakum. Bagi salam di antara kamu. Maksudnya apa tuan-tuan? Nabi suruh kita bertegur siapa? Nabi tak bagi kita sombong. Jumpa orang, afsus salam, Nabi kata. Tegur orang. Tanya apa khabar? Sihat ke tidak? Ya, Nabi ajar kita. Kerana apa tuan-tuan? Kita rasa macam afsus salam ni, bagi salam ni macam tak ada apa-apa. Sebenarnya besar tau tuan-tuan. Bagi salam ni, kita tanya khabar, kita bertanya di antara satu sama lain, satu perkara yang besar. Ya. Kerana apa? Kerana afsus salam ini menghubungkan silaturahim. Dan Nabi kata, ya, siapa yang hubungkan silaturahim, dia dalam rahmat. Siapa yang putuskan silaturahim, dia terkeluar daripada rahmat Allah. Jadi ketika kita belajar untuk menghubungkan silaturahim, tuan-tuan,
muslimin muslimat. Nabi ni dia cukup sayang dekat kita tau. Sampaikan kalau kita salam kawan-kawan kita, salam kan, selama mana kita genggam tangan kawan-kawan kita, selama itulah gugurnya dosa-dosa kita. Nabi janji macam tu. Kita salam kan, kita rasa macam salam ni tak ada apa-apa, macam adat orang Melayu. Tak, tuan-tuan. Kita salam kawan-kawan kita, salam, selama mana kita genggam tangan kawan-kawan kita ni, kita tak lepas lagi. Selama itulah gugurnya dosa-dosa kita. Maknanya tuan-tuan, rahmat Allah ini luas. Dengan kita menghubungkan rahim ni tadi, kita dapat rahmat Allah. Kita rasa macam tak ada apa-apa, benda yang terlalu kecil. Tetapi pada sisi Allah, pada sisi Rasul, benda ni besar. Ketika kita dapat rahmat Allah, kenapa kita perlu rahmat Allah? Rahmat Allah ni dekat mana ada, tuan-tuan? Antara yang Nabi sebut, rahmat Allah Ta'ala ini, antaranya, iaitu dalam majlis ilmu macam ni. Nabi janjikan, orang yang berada dalam majlis ilmu, maka Allah kurniakan kepada dia pertama sakinah, kedua rahmat. Sebab itu tuan-tuan, saya bila orang datang jumpa saya, mengadu masalah dengan saya, apa yang saya selalu pesan dengan mereka, kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah. Semua orang ada masalah, lagi-lagi zaman sekarang. Ada masalah suami isteri, masalah anak-anak, masalah adik-beradik yang tak pernah selesai, masalah kawan-kawan di sekeliling kita yang sentiasa nak zalim kita, khianat kita. Di mana tempat rahmat itu? Nabi kata, tempat ada rahmat dalam majlis ilmu. Dalam majlis ilmu ni ada dua benda, tuan-tuan. Satu rahmat, dua ketenangan. Sebab itu kalau kita gelisah dalam hidup, selalu duduk dalam majlis ilmu. Dapat tak dapat ilmu, itu cerita lain. Tapi yang kita inginkan pada Allah, apa dia? Ya Allah, bagilah aku tenang. Sebab aku hidup dalam resah, gelisah, masalah yang tak pernah habis-habis dalam hidup ni. Daripada muda sampai sekarang. Masalah, terus bermasalah. Aku rasa aku tak hidup tau. Aku rasa aku tak boleh nak dapat nikmat hidup. Nikmat hidup yang sebenar apabila kita dapat ketenangan dalam hidup. Kebahagiaan yang sebenar apabila kita diberikan ketenangan. Keluarga yang sebenar apabila diberikan ketenangan. Ini dalam Quran. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tuhan kami, berikan pada kami isteri yang baik, anak-anak yang baik. Kami tengok isteri kami, ya Allah, sejuk hati kami. Kami tengok anak-anak kami, ya Allah, sejuk hati kami, ya Allah. Inilah bahagia. Kita kalau ada isteri, ada suami, tapi kita ada masalah, kita tak seronok hidup ni, tuan-tuan. Kita kalau ada anak, anak kita ada masalah, kita tak seronok. Sebab anak kita tak boleh sejukkan hati kita. Anak kita tak boleh jadi penyejuk mata hati kita. Sebab itu, tuan-tuan, orang rasa bahawa memberi salam itu perkara yang kecil.
besar. Kalau kita pergi Mekah, kita pergi Madinah, orang Arab ni dia selalu bagi salam. Jumpa orang, Assalamualaikum. Kalau kita tak kenal pun, dari mana? Dari Malaysia, bagus, dia kata. Kan, kita pergi Madinah, Assalamualaikum. Dari mana? Malaysia, bagus, dia cakap. Sebab apa? Sebab ketika selalu kita menghubungkan silaturahim, maka Allah berikan kepada kita rahmat demi rahmat. Bila kita ada rahmat, maka hidup kita jadi bahagia, hidup kita jadi tenang. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah. Orang yang iman sempurna Allah sebut di dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah sebut. Mana ayatnya? Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Apa kata Allah? Saya kena berusaha untuk dapat tempat ni. Semua yang hadir malam ni, kita usaha sama-sama. Sebab apa? Sebab kalau iman kita tak sempurna, maka kita takut kita melalui neraka Allah. Bukan tak ada iman, ada, cuma tak sempurna. Siapa dia iman yang sempurna kata Allah dalam Al-Quran? Pertama, Allah sebutkan, iaitu apabila disebut nama Allah, diceritakan tentang Allah, diberitahu, diceritakan tentang kebesaran Allah, diceritakan tentang sifat Allah, tentang kasih sayang Allah. Apa yang berlaku? Hati dia rasa gemetar. Pertama, dia rasa gemetar sebab dia takutkan Allah. Kedua, dia rasa gemetar sebab dia rasa banyak bersalah dengan Allah. Bila diceritakan tentang Allah, sebab itu saya suka cerita tentang Allah. Siapa Allah itu? Baiknya Allah, sayangnya Allah. Kita buat silap berkali-kali, Allah tak marah kita. Kita mengumpat berkali-kali, Allah tak marah kita lagi. Kita buat salah berkali-kali, Allah tak seksa kita lagi. Apa yang berlaku atas kita? Allah tunggu kita tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam. Ini ada kan dalam hadis qudsi? Tiap-tiap 2/3 malam, Allah tunggu kita. Allah tunggu kita untuk apa, tuan-tuan? Satu, dalam hadis qudsi, Allah tunggu kita untuk kita mengaku kesalahan kita. Tiap-tiap malam Allah tunggu kita. Kita nak mengaku tak salah kita yang kita buat pada siang hari. Kedua, Allah tunggu kita. Allah tahu kita ada masalah. Allah tahu kita ada keresahan. Allah tunggu kita. Kau tak nak mengadu tak dengan aku tiap-tiap malam? Sampai Allah janji dengan kita, kalau engkau mengaku salah engkau, aku ampunkan. Kalau engkau ada masalah, engkau ada hajat, engkau mengadu dengan aku. Jangan mengadu dengan kawan kau.
Sebab kawan-kawan kau tak boleh selesaikan masalah kau. Yang boleh selesaikan masalah kau Allah Ta'ala. Aku, kata Allah. Allah tunggu kita. Nak beritahu Allah tak setiap malam. Tapi sayangnya tuan-tuan, setiap malam Allah tunggu hambanya. Kita tak nak pun mengadu dengan Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Persoalan saya, kenapa kita lepaskan peluang tu? Sebab bila kita hidup kali kedua dah tak ada peluang tu. Kenapa kita tak nak ambil peluang tu? Walhal Allah tunggu suara hamba-hambanya pada setiap malam. Kenapa kita tak ambil peluang tu, tuan-tuan? Peluang tu tak ada dah. Kalau saya dah mati, peluang tu tak ada. Kalau tuan-tuan pun mati, muslimin muslimat mati yang hadir pada malam ni, peluang tu dah tak ada. Kenapa saya tak nak ambil peluang tu setiap malam? Kenapa saya tidak mahu mengadu kepada Allah untuk menyelesaikan semua perkara, untuk mengampuni segala kesilapan diri saya pada setiap malam? Tak kena duit pun, tuan-tuan. Tak kena bayar pun. Tak payah penat pun. Cuma bangun, kita duduk atas katil kalau malas. Cuma ada ulama pesan dekat kita. Bangun tengah malam, baca 2 wirid ni. Kemudian doalah. Doa, maka doa kita makbul. Apa dia? Pertama baca tahlil, kedua baca istighfar. Sebelum nak doa, baca tahlil, baca istighfar, betul minta. Tak payah semayang, tuan-tuan. Kita ni orang malas. Saya cakap saya, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan rajin. Saya ni malas, tuan-tuan. Kadang bangun tengah-tengah malam, terjaga. Kadang-kadang kita lah, dah berumur ni nak terkencing. Nak terkencing tengah malam ni, tuan-tuan. Kita nak bangun semayang, kita malas. Kita duduk bersandar atas katil, kita baca tahlil 10 kali, istighfar 10 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca 10 kali. Lepas tu baca istighfar. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau tak silap saya ada hadis berkenaan perkara ni. Habis baca 2 wirid ni, tuan-tuan, angkat tangan. Minta dengan Allah. Saya, itu yang saya buat. Saya orang malas. Saya angkat tangan. Ya Allah, aku ni tengah susah. Tolonglah. Ya Allah, orang sekeliling aku suka anaya aku. Suka fitnah aku. Suka buat jahat dengan aku. Aku tak ada siapa-siapa lagi, ya Allah. Aku hanya ada Engkau je. Tolonglah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Minta dengan Allah. Allah dengar, tuan-tuan. Allah kabulkan doa kita. Dalam satu hadis lagi disebut, kalau nak doa kita makbul, mulakan dengan asma' Ya Hayyu, Ya Qayyum. Sebelum kita doa, kita banyak baca Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Macam anak-anak muda ni. Apa yang kamu nak minta? Bangun malam, malas nak sembahyang. Yalah, kita tahu kita tak kuat. Tak ada siapa kuat. Saya yang tua ni pun tak kuat. Tapi tak tahulah kalau kamu kuat. Kamu bangun, terjaga. Kadang-kadang kita yang muda-muda ni suka main game. Senyum aja bila sebut main game.
Sampai pukul 4 pagi, berhenti sekejap. Ni nak beritahu ni. Berhenti sekejap. Berhenti sekejap main game, baca 2 wirid tu. Baca 2 wirid tu. Kemudian dah habis 2 wirid, baca ya hayyu ya qayyum. Angkat tangan. Ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, jadikan aku anak yang baik. Ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, aku tengok ayah aku ni susah. Pergi kerja, balik kerja. Nak bagi makan kami, ya Allah. Mudahkan urusan ayah aku, ya Arhamar Rahimin. Ya hayyu ya qayyum. Mak aku sedang sakit. Dah banyak tahun dia sakit. Tolonglah ya Allah, sihatkan mak aku. Dia dah pergi hospital banyak kali ya Allah. Ulang alik. Tak ada ubat ya Allah yang boleh sembuhkan mak aku. Seorang anak, walaupun kita bukan anak yang baik, apa salahnya kita angkat doa tengah malam? Kerana Nabi kata di antara doa yang tidak ditolak oleh Allah, satu, doa mak, doa ayah pada anak-anak. Yang kedua, doa anak pada mak dan ayah dia. Apa salahnya seorang anak dia tak mampu nak balas jasa mak dan ayah dia dengan duit. Ada anak-anak yang macam tu, Ustaz, saya bukan kaya, saya tak mampu Ustaz nak bagi duit dekat mak ayah saya setiap bulan, saya pun tak cukup Ustaz. Balaslah jasa mak dan ayah kita dengan doa. Kerana doa seorang anak itu makbul, Nabi cakap. Doa seorang ayah pada ayah dan ibu pada seorang anak tiada hijab. Doa seorang anak pada seorang mak, pada seorang ayah tak ada hijab. Apa salahnya kita sebagai seorang anak angkat tangan. Ya Allah, aku nak bagi duit dekat mak aku tak ada duit. Aku nak bagi duit pada ayah aku pun tak cukup. Ya Allah, tolong berkatkan rezeki mak aku, tolong berkatkan rezeki ayah aku. Tolong sihatkan mak aku ya Allah. Tolong sihatkan ayah aku ya Arhamar Rahimin. Doa itu didengar oleh Allah dan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara doa yang dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, doa saudara Islam kepada saudara Islamnya yang lain tanpa pengetahuan dia. Tanpa pengetahuan ni macam mana? Malam ni kita doakan kawan kita, besok jangan WhatsApp dia. Malam ni kita doa, besok kita pun mesej dia. Aku doa dah kamu, kata. Tak jadi. Sebab Nabi janji, doa saudara Islam kepada saudara Islam ni yang lain tanpa pengetahuannya. Jangan bagi tahu. Ya, baik tuan-tuan. Dah masuk isyak ni. Ke kita berhenti? Boleh lagi tak? Tak boleh saya berhenti. Ya, baik tuan-tuan. Kemudian apa kata Allah lagi tentang iman yang sempurna? Apa dia tuan-tuan? Iaitu bertambah iman apabila dibacakan ayat Allah. Sebab itu dalam kuliah saya selalu tekankan Quran. Saya tekankan Quran. Kita bila baca Quran, jangan cepat khatam. Kita baca Quran, kita tadabbur Quran. Ada hadis tuan-tuan, sahabat-sahabat Nabi bila dia baca Quran menangis. Sayyidina Abu Bakar menangis, Sayyidina Umar menangis. Sahabat-sahabat baca Quran menangis. Sebab mereka tadabbur Al-Quran. Saya ajak diri saya dan semua orang, mulai malam ni, cuba kita belajar untuk tadabbur Quran. Kita baca Al-Quran dengan hati kita. Kita baca Al-Quran dengan iman kita.
nanti kita akan rasa kemanisan Al-Quran itu. Seperti mana sahabat-sahabat bila dia baca Al-Quran, jatuh air mata dia, setitis demi setitis. Kerana apa? Kerana mereka tadabbur Al-Quran. Mereka baca dengan iman, mereka baca dengan hati yang bersih. Apa salah dia, tuan-tuan? Tak perlu banyak pun. Satu hari 10 ayat, satu hari 5 ayat pun boleh. Tapi bacalah dengan hati yang bersih, bacalah dengan iman. Kerana apa, tuan-tuan? Mula kita hidupkan hidup kita dengan Al-Quran. Jangan tunggu kita mati, tuan-tuan. Orang baca Quran dekat kita hari pertama, baru kita dengar isteri kita, tuan-tuan, isteri kita akan datang tepi kubur kita. Biasa isteri lah, tuan-tuan. Anak-anak ni susah sikit. Anak-anak ni susah sikit. Kalau kita meninggal besok, kita akan dengar suara isteri kita baca Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kita dengar suara isi kita. Ini suara isi aku ni. Nanti dia datang lagi. Dia ajak anak kita. Abang, tolonglah bawa mak nak pergi kubur ayah. Itu pun kadang-kadang susah. Anak kita kata, abang sibuk mak. Dia pun menangis dekat rumah. Kenangkan kita. Sebab itu, tuan-tuan, jangan tunggu selepas kita meninggal dunia baru kita nak dengar bacaan Al-Quran. Masa hidup ni kita belajar-belajar agar telinga kita ini, tuan-tuan, dapat mendengar Al-Quran dalam hidup. InsyaAllah bila kita mati nanti, nanti ada je orang baca Quran untuk kita. Kita belajar untuk kita baca Quran, untuk kita dengar Al-Quran pada telinga kita. InsyaAllah. Yang ketiga, tuan-tuan, apa tanda orang yang sempurna iman? Yang ketiga, iaitu mereka ini bertawakal kepada Allah. Serahkan urusan hidup kepada Allah. Serahkan diri kita pada Allah. Ya Allah, aku tak kuat. Aku serah dengan Kau. Ya Allah, iman aku ni lemah. Aku serah dengan Kau, Ya Allah. Ya Allah, aku ni bukan orang kuat. Tak kuat macam sahabat-sahabat. Tak kuat macam orang soleh. Aku serah dengan Kau, Ya Allah. Tolong aku. Ini orang yang sempurna iman. Orang yang sentiasa inginkan kesempurnaan pada imannya. Yang keempat, apa kata Allah? Orang yang sempurna imannya, orang yang mendirikan salat. Jangan tinggal semayang. Belajar semayang dengan iman. Belajarlah semayang dengan ihsan. Bukan sekadar semayang saja. Kita semayang, tapi kita tak dirikan semayang dengan iman, dengan ihsan. Baik itu, tuan-tuan, bila kita semayang, dah lama kita semayang. Saya dah masuk 60 tahun dah semayang. Yalah, bila umur nak masuk 60 tahun, kita semayang kan daripada kecil lagi. Saya ingat lagi arwah orang tua saya. Masa saya dah sekolah rendah, bawa pergi masjid. Isyak, subuh, zuhur, buat pergi masjid. Tapi masa tu kita orang semayang, kita ikut semayang. Sekarang kita dah berumur. Kita tak tahu bila kita mati. Biar kita semayang dengan iman. Biar kita semayang dengan ihsan. Saat kita angkat takbiratul ihram, usalli fardal isya'i arba'a raka'atin lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ya Allah, Engkau lah yang maha besar. Ya Allah, jadikan aku hamba yang sentiasa membesarkan Kau. Ya Allah, dulu aku besarkan selain Engkau.
Aku besarkan duit, aku besarkan orang, aku besarkan nama, aku besarkan pangkat, aku besarkan semua perkara, tetapi aku tak dapat membesarkan Engkau, ya Allah. Bagaimana kita membesarkan Allah? Kita mendahului Allah dalam semua perkara. Kita dulukan Allah, kita besarkan Allah. Allah panggil kita, tuan-tuan. Saya sebut begini, saya umur nak masuk 60, tuan-tuan. Bila cakap ni saya sedih sikit lah. Sampai sekarang saya gagal. Ketika masjid melaungkan hayya 'alas salah, saya tak boleh tinggal kerja saya tak boleh tinggal telefon saya tak boleh tinggal urusan saya dengan dunia, saya terus pergi ambil air semayang, saya semayang. Masih gagal. Saya cerita saya tak cerita tuan-tuan. Setiap waktu masjid di keliling kita laungkan kalimah hayya 'alas salah, marilah semayang, waktu dah masuk, tapi kita masih lagi tidak boleh semayang pada awal waktu. Antara perkara yang dikasihi oleh Allah, mereka yang melakukan solat pada awal waktu. Saya yang umur hampir masuk 60 tahun, masih tak boleh semayang awal waktu lagi, tuan-tuan. Umur yang hampir kepada umur kematian, masih lagi tak boleh semayang pada awal waktu. Umur yang hampir kepada umur yang disebutkan oleh Allah, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Saya tak boleh nak sahut seruan itu secepat mungkin. Hayya 'alas salah. Saya tak boleh buang telefon saya, kerja saya, untuk saya sahut seruan Allah Rabbul Izzah. Walhal Nabi bagi tahu kita perkara yang dicintai oleh Allah, mereka yang salat pada waktunya. Gagal ya kita, tuan-tuan. Saya tak cakap tuan-tuan, tuan-tuan orang hebat. Betul, saya bila kuliah ni, tuan-tuan, saya suka cerita. Saya bercakap, saya tengok diri saya. Saya tak tengok diri tuan-tuan. Betul, saya kuliah, tuan-tuan, sebenarnya saya kuliah diri saya. Saya ajar diri saya. Saya tegur diri saya. Saya ingatkan diri saya. Saya bukan nak ingatkan tuan-tuan. Saya sendiri tak selesai. Macam mana saya nak selesaikan orang lain? Dan apa kata Allah? Orang yang sempurna imannya, mereka yang mendermakan harta mereka pada jalan Allah. Jangan susah hati. Orang yang suka bersedekah walaupun sikit, Allah kabulkan hajatnya. Orang yang suka bersedekah walaupun sikit, Allah akan sihatkan sakitnya. Allah akan berkatkan umurnya. Banyak lagi kelebihan sedekah, tuan-tuan. Baik. Apa dia kesempurnaan iman? Nabi sebut, tuan-tuan, dalam satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi SAW? Saya paling akhir 8.5 ya, tuan-tuan ya. 8.5. Boleh, tuan-tuan? Takut juga kalau tuan-tuan tak nak berhenti ni. Saya jadi takut. 8.5. 8.5 tu akhir lah. Apa kata Nabi SAW? Tidak masuk syurga orang yang tidak mententeramkan jirannya dengan sebab kejahatannya. Ini jaga, tuan-tuan. Antara kesempurnaan iman, dia baik dengan jirannya. Banyak orang gagal dengan jiran ni, tuan-tuan. Sebab itu, kalau kita tak boleh berbuat baik dengan jiran, Nabi sebut dalam hadis Bukhari dan Muslim, tidak akan masuk syurga orang yang tidak boleh mententeramkan jirannya dengan kejahatannya. Jadi ya, tuan-tuan. Baik.
Kemudian apa kata Nabi SAW, orang yang sempurna iman. Habis ni, hadis ni saya berhenti. Ada banyak lagi tapi saya nak ambil setakat ni je. Ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bersabda Nabi SAW, akmalul mu'minina imanan. Ya. Yang paling sempurna imannya, kata Nabi SAW, ahsanuhum khuluqa, iaitu orang yang baik akhlaknya. Dan wa khiyaruhum linisaihim, dan yang terbaik antara mereka adalah yang terbaik terhadap isteri mereka. Hadis ni hadis sahih. Jadi kata Nabi, orang yang sempurna imannya adalah orang yang akhlaknya baik. Orang yang baik, orang yang sempurna imannya, kata Nabi, orang yang baik pada isterinya. Baik tuan-tuan. Kenapa Nabi sebut macam tu? Ya. Saya kongsi sikit cerita saya. Saya sakit tuan-tuan, saya sakit. Anak-anak kita ada keluarga sendiri. Ya. Mereka ada anak-anak, mereka ada keluarga mereka ada rumah mereka. Mereka tak boleh duduk dengan kita 24 jam. Siapa yang duduk dengan kita tuan-tuan? Isteri kita. Saya sekarang ni pun dah duduk berdua tuan-tuan dengan isteri. Bila kita sakit, siapa yang duduk dengan kita 24 jam? Isteri saya. 24 jam tuan-tuan, isteri. Saya tak boleh baring dalam bilik sebab tak selesa, saya baring di sofa. Isteri saya tuan-tuan ambil tika mengkuang tu, bentang dekat tepi saya, tepi sofa, dia baring sekali tuan-tuan. Saya cakap dengan dia, pergilah tidur dalam bilik ada tilam. Dia cakap apa? Tak apa bang, dia kata. Saya temankan abang. Saya tak boleh tidur tuan-tuan sebab terlalu sakit. Saya buat pejam mata, saya tengok dia. Dia tak tidur juga sampai pagi. Apa yang kita nak sebut ni tuan-tuan? Bila kita susah, bila kita sakit, sebenarnya orang yang pernah kita marah, orang yang pernah kita tengking, orang yang pernah kita komen macam-macam, komplain macam-macam, orang itu yang akan berada di sisi kita saat kita sakit. Sampailah kita ni habis nyawa tuan-tuan, jika ditakdirkan kita ni pergi dulu, yang ada tepi kita adalah isteri kita. Saya bercakap dengan anak-anak saya tuan-tuan, kamu tahu tak, yang ada pada sisi ayah setiap 24 jam, yang bertanya nak ubat tak, nak air tak, nak makan tak, siapa dia? Saya tunjuk mak mereka. Apa pengajarannya tuan-tuan? Tentang yang saya nak sebut cerita ni dan hadis Nabi. Nabi kata tak sempurna iman kalau kita tidak baik dengan isteri kita. Sebab Nabi ni tuan-tuan tak pernah angkat suara dengan isterinya. Cukup buat baik dengan isterinya. Maka belajarlah untuk malam ini agar kita menghargai isteri kita. Belajarlah untuk kita menyayangi isteri kita. Belajarlah untuk kita menghargai apa yang isteri kita buat. Belajarlah untuk ucapkan terima kasih kepada mereka. Yang perkataan itu tidak pernah kita ucapkan seumur hidup. Dia masakkan untuk kita setiap hari, tidak ada kalimat terima kasih daripada kita. Dia masakkan untuk kita sarapan pagi dan air yang kita suka. Ketika kita ambil dan kita minum, kita tak ucap pun terima kasih. 40 tahun engkau buat air aku tanpa jemu dan tanpa bosan. Apa salahnya tuan-tuan? Kerana Nabi kata di antara tanda bersyukur seseorang itu kepada Allah, dia bersyukur dengan manusia. Cara mana ia bersyukur dengan manusia?
iaitu cara dia mengucapkan terima kasih. Sebab itu belajarlah tuan-tuan untuk ucapkan terima kasih kepada isteri kita. Belajarlah buangkan kesombongan itu, kerana Nabi suruh kita berbuat demikian. Nabi ajar kita berbuat demikian. Kerana apa? Kerana Nabi kata, tidak sempurna iman seseorang kamu selagi mana kita tidak berbuat baik kepada isteri kita, kita tidak berbuat baik kepada orang rumah kita. Dan orang yang sempurna iman, mereka yang baik akhlaknya dan sempurna akhlaknya. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita tanya kenapa saya kena buat macam ni, sebab saya nak duduk tempat yang sempurna dekat akhirat. Apa tempat sempurna itu? Iaitu syurga Allah. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan semua pada malam ini. Ya, saya ucapkan terima kasih kepada AJK Masjid Terbau Bukit Tunggal, tak pernah serit-serit terima saya, walaupun saya ni orang tak pandai, bercakap tak ada punca. Ya, Ustaz Ahmad Rizam ni kalau datang, dia bercakap ikut suka dia je, tak ada apa-apa yang boleh tuan-tuan ambil. Ya, jadi tuan-tuan tak dapat apa daripada saya, ya, tak dapat ilmu apa pun dari saya. Tapi tuan-tuan nak terima juga saya, terima orang bodoh ni, terima orang tak baik ni. Ya, saya bukan orang soleh. Ya, jadi tuan-tuan terima juga. Ya, terima kasih ya tuan-tuan. Mudah-mudahan pertemuan kita ni jadi silaturahim. Apa yang saya hajatkan, saya selalu 3-4 bulan sekali jumpa tuan-tuan. Mudah-mudahan dekat akhirat besok, saya kenal tuan-tuan, tuan-tuan kenal saya. Besok kalau saya susah, tuan-tuan tolong saya. Kalau kata tuan-tuan susah, kita cari sama-sama. InsyaAllah tuan-tuan, ni janji kita ya. Kalau tuan-tuan besok nampak saya susah, tuan-tuan carilah saya. Ya Allah, saya kenal ustaz ni, dia cakap pandai dulu, rupanya dia susah. Tolonglah ya Allah. Sebab apa? Sebab ada satu syafaat, nama dia syafaat orang Islam. Jadi kalau kita besok nampak ada yang dalam masjid ni, besok antara kita ada yang susah, kita pakat-pakat cakap dengan Allah, ya Allah, kami kenal abang ni. Tiap-tiap kali ada dekat masjid Terbau, ya Allah, selamatkanlah dia, tolonglah dia. Sebab ada syafaat yang dinamakan syafaat orang Islam. Baik tuan-tuan, alhamdulillah, sebelum saya tutup, saya nak cerita sikit pasal Darul Atik Dakwah Center di Kampung Gemuruh. Darul Atik Dakwah Center Kampung Gemuruh, dalam beberapa bulan ni asrama kita tak berjalan. Sebab apa tak jalan? Kita tak ada benda nak dijalankan. Ya, nak buat tu dah tak ada apa. Ya. Jadi tuan-tuan, begini, orang ramai tanya, orang Terengganu, orang Kelantan, orang Pahang, bila nak siap ustaz? Kami nak hantar anak. Saya kata tak siap lagi, sabarlah. Ya. Jadi tuan-tuan, jadi saya bincang dengan kawan-kawan, jalannya untuk kita dapat jalankan semula asrama tu, untuk kita buat lantai bawah dan naikkan tiang dulu. Sebab kita buat 2 tingkat. Asrama ni besar, hampir 20,000. Saya tanya dengan Tuan Haji Zaini yang bertanggungjawab dalam membina bangunan di Darul Atik Dakwah Center, besar, 20,000 kaki persegi. Sebab ada 2 blok. Jadi kami di edisi ni tuan-tuan, kita buka lot wakaf sejumlah 2,000 lot. Alhamdulillah, dalam sehari 2 ni kami dah dapat lebih kurang dalam 100 lot. Ada lagi 1,900 lot. Satu lot dengan wakaf RM50. Ya, kalau tuan-tuan nak sama-sama untuk kita bina asrama tu, nanti tuan-tuan boleh berjumpa dengan Din Al-Barakah yang depan saya ni, yang comel molek ni, handsome, kecil molek.
Dia koho handsome pula. Sejak rajin gabat bukit. Bukit benda? Bukit besar. Rajin pula gabat bukit besar. Jadi koho molek sekarang ni. Koho comel dia. Ya. Jadi tuan-tuan, jumpa dengan Din ni. Tuan-tuan jangan bagi kat saya. Nanti tuan-tuan bagi kat Din. Din akan bagi dekat Tuan Haji Zaini untuk kita beli simen, untuk kita beli apa-apa patut. Boleh bergerak sikit. Kenapa tuan-tuan? Inilah amal jariah kita. Inilah amal soleh kita. Ya, kita nak semayang banyak tak boleh, tak mampu. Nak baca Quran macam orang lain tak mampu. Ya Allah, aku ada sikit ni. Mudah-mudahan ini jadi amal soleh aku. Ya, alhamdulillah dalam 2 hari ni dapatlah dalam 100 slot. Alhamdulillah. Ya, kita cari lagi untuk kita cukup-cukupkan. Ya. Mudah-mudahan kita dapat buat lantai, buat tiang. Nanti dah kita dapat buat semua. Kita buka lagi lot wakaf tu sikit. Dah siap, kita boleh tolong ramai orang. Ya, setakat ini saja. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah, kami ramai-ramai malam ni, kami tadahkan 2 tangan kami, ya Allah. Kami mohon kepada Engkau, kurniakan atas kami kesempurnaan iman. Ya Allah, beri kekuatan atas kami untuk kami berusaha, untuk kami sempurnakan iman kami. Kerana kami berharap besok di akhirat kami dapat tempat yang sempurna pada sisi Engkau. Di padang mahsyar kami dapat tempat yang sempurna, ya Allah. Di mizan kami dapat tempat yang sempurna. Di titian sirat kami boleh meniti titian sirat seperti mana orang yang sempurna imannya. Kami dapat masuk syurga, ya Allah, tempat yang paling sempurna, yang tidak ada sakit dalam dia, yang tidak ada susah dalamnya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon jadikan kami orang baik, lembutkan hati kami, ya Allah, yang keras ni. Ya Allah, jadikan isteri kami isteri yang baik, anak-anak kami anak yang baik, dan kawan-kawan di sekeliling kami kawan-kawan yang baik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami tak kuat, ya Allah. Kami lemah, ya Allah. Kami tak mampu, ya Allah. Tolong kami, bantu kami. Tolonglah pandang kepada kami. Tolonglah dengarkan doa kami. Tolonglah angkat kesusahan kami. Tolonglah angkat keresahan hati-hati kami. Tolonglah selesaikan semua masalah kami. Ya Allah, kami tidak ada siapa-siapa yang dapat membantu kami melainkan hanya Engkau, ya Allah. Kami hanya ada Engkau, ya Allah. Kami hanya ada Engkau, ya Allah. Kami hanya ada Engkau, ya Arhamar Rahimin. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi Rabbil Alamin.